Yang pertama, niatnya saja sudah ditulis malaikat. Berdasarkan hadis Nabi Muhammad SAW, apabila hamma seorang hamba itu berkeinginan bihasanatin, memakmurkan masjid. Hasanah am, semua yang baik, tapi di antara yang baik itu memakmurkan masjid. Kata Allah Ta'ala kepada malaikat, uktub, tulis. Dia nak datang ke masjid, tulis satu kebajikan. Tak jadi dia datang, tulisan tak boleh dihapus. Kalau dia jadi datang ke masjid, tulis dua. Jadi makna setiap hari kita mesti ada niat nak memakmurkan masjid. Jaga tidur, nak tidur malam pun sudah berniat, ya Allah, buatlah aku terjaga sebelum azan subuh, sebab aku ingin solat subuh berjamaah ke masjid. Kata Allah Ta'ala kepada malaikat, tulis. Jadi dia ke masjid, tulis dua. Tak jadi ke masjid, tulis satu. Tapi jangan setiap malam macam itu. Tiap malam. Tak pernah datang ke masjid, sebulan tak ke masjid. Awak kenapa tak ke masjid? Kata Datuk Imam. Oh, kata Ustaz Somad, niat aja dah tulis satu dah. Ini bukan mengaji nak mencari kebenaran, tapi mengaji hanya untuk berdalil, berhujjah saja. Makanya di antara doa kita tadi, Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Jauhkan kami daripada ilmu yang tak ada bermanfaat. Sebab apa? Hafal dalil. Laisal ilmu bi kathratir riwayat. Ilmu itu bukan orang yang banyak meriwayatkan, begini kata hadis, begini kata sunnah, begini kata asar, begini kata khabar. Bukan. Tapi manakala dia dapat diamalkan terus, maka selalu berniat baik, selalu beringin dalam hati azam ingin memakmurkan masjid. Mudah-mudahan tiap-tiap hari belum matahari terbit, niat awal kita adalah ingin memakmurkan masjid, insyaAllah. Amin. Ini yang pertama. Di mana letak niat itu? Di hati. Adakah niat itu bersuara? Tidak. Adakah niat itu berhuruf? Bukan. Dari mana malaikat tahu bahawa kita ada niat nak memakmurkan masjid? Padahal malaikat tak tahu apa yang ada dalam hati. Kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dalam kitab Tanbihul Mughtarrin. Tanbih, peringatan. Mughtarrin, orang tertipu. Peringatan bagi orang-orang yang tertipu. Ketika seorang hamba berniat baik, malaikat mencium harum semerbak. Malaikat cium harum semerbak. Oh, dia ada niat baik, tulis. Tapi manakala dia tak ada niat baik, tak ada bau apa-apa. Bila dia berniat tak baik, datang bau busuk. Dari situlah malaikat tahu hamba ini ada niat baik, maka kata Allah, tulis untuk dia satu kebaikan. Maka tiap-tiap hari, tiap-tiap saat, tiap-tiap waktu, tiap-tiap detik, kita selalu berniat baik, baik, baik. Niat baik dalam hati, naik niat baik tadi ke dalam kepala, maka baik tadi pun turun ke mata, mata jadi baik, ke telinga, telinga jadi baik, ke kaki, langkah kaki jadi baik, ke lidah, lidah menjadi baik. Kalau nampak ada orang bercakap yang tak baik, sebenarnya yang tak baik di lidahnya itu hanya 10% saja. Yang 90% tak baik dalam hatinya. Begitu kata Allah dalam Al-Quran. Qad badatil baghdha'u min afwahihim. Qad badatil baghdha', sudah nampak kejahatan, permusuhan di mulut mereka. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Tapi yang tersembunyi di hati mereka akbar, lebih besar daripada yang keluar daripada mulut mereka. Itulah mengapa mesti hati baik, pikiran baik, mulut jadi baik. Hati baik, pikiran baik, mata menjadi baik. Maka semua berawal dari hati yang baik. Ala fil jasadi mudghah. Ketahuilah dalam jasad itu segumpal. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau yang segumpal, segenggam, sekepal tadi baik, maka yang lain ikut menjadi baik. Kalau dia rosak, yang lain ikut menjadi rosak. Ala wahyal qalb, hati. Oleh sebab itu maka niat baik. Ini yang pertama. Selepas itu dia pun bangkit dari tidurnya,
kemudian melangkahkan kaki ke masjid. Ini yang kedua. Khutwah namanya, langkah kaki. Langkah pertama menghapus dosa, langkah kedua mengangkat darjah. Langkah pertama menghapus dosa, langkah kedua mengangkat darjah. Langkah ketiga menghapus dosa, langkah keempat menghapus darjah. Apa pula menghapus darjah? Langkah kelima menghapus dosa, langkah keenam menaikkan darjah. Jadi datanglah orang kampung Bani Salim. Nama kampung dia Bani Salim, jauh dari Masjid Nabawi. Ya Rasulullah, ya, rumah kami jauh dari Masjid Nabawi. Kalau begitu izinkan kami jual rumah kami beli tanah baru, pindah dekat Masjid Nabawi supaya kami boleh solat berjamaah di Masjid Nabawi. Kata Nabi, jangan. Tetap duduk di kampung Bani Salim, tapi kamu berjalan kaki datang ke Masjid Nabawi, sebab langkah-langkah kaki kamu akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah makna ayat yang tuan-tuan semua hafal. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kami tulis semua bekas tapak kaki mereka, wa asarahum, bekas-bekasnya nampak tertulis. Wa kulla syai'in ahsaynahu, semuanya kami tulis, kami catat dalam buku kitab catatan yang nyata. Maka tadi semua langkah-langkah kaki kita datang ke masjid memakmurkan rumah Allah ini, semuanya menjadi nilai setiap langkah amal saleh. Mudah-mudahan kita semuanya istiqamah insyaallah. Saya tadi pagi tak ada langkah kaki Ustaz Abdul Somad. Macam mana sampai kemari? Sebab saya naik motor. Maka setiap tetes minyaknya pun dibalas Allah Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Cuma ada setengah orang nak hilangkan sunnah berjalan kaki ini. Itu jalan kaki kan zaman Nabi, sebab dia tak ada kereta. Zaman sekarang ni cukuplah naik kereta. Dia nak hilangkan sunnah berjalan kaki ke masjid, tapi petang-petang hari dia jogging. Padahal bila dia berjalan kaki ke masjid 10.000 langkah sehari, maka pergi balik satu kali langkah tasbih subhanallah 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 bihamdihi subhanallah bil azim subhanallah bihamdihi subhanallah bil azim, atau selawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kaki melangkah, mulut berzikir, hati tenang sampai ke masjid. Bekas tapak kaki menjadi saksi, dan malaikat senantiasa mendoakan dosanya hapus, hilang, dan darjahnya di sisi Allah diangkat setinggi-tingginya. Ini yang kedua. Yang ketiga, masuk dia ke masjid. Tadi saya dibawa masuk ke masjid dari pintu, maka dia berdoa kepada Allah, Rabbighfirli dhunubi Allahumma aftahli abwaba rahmatik. Yang ketiga, tutupi dosaku ya Allah. Dosa ni banyak. Dosa mata, dosa telinga, dosa kaki, dosa lidah, dosa kepala, dosa hati. Bisikan yang ada dalam hati selalu berbisik-bisik, lintasan yang ada dalam kepala. Maka minta ampun kepada Allah, Rabbighfirli dhunubi, ampunkan dosaku. Setelah dosa ampun, waftahli abwaba rahmatik, bukakan untukku pintu rahmat. Cuba tengok doa dua. Pertama minta hapus dosa, kedua minta buka rahmat. Sama macam doa kita waktu duduk antara dua sujud tadi, Rabbighfirli warhamni. Sebab rahmat tak turun kalau orang masih ada dosa. Makanya Nabi waktu dia duduk, dia tanya, Nabi sebelum mula majlis dia tanya, ada di antara kamu yang putus tali silaturahim? Sahabat takut nak berbohong. Ada ya Rasulullah. Pergi balik, sambung dulu silaturahim. Kenapa ya Rasulullah? Rahmat tak turun sebab ada orang melakukan dosa. Maka sebelum masuk tadi
minta ampun dulu. Rabbighfirli dzunubi. Setelah dosanya hilang, barulah turun rahmat. Waftahli abwaaba rahmati. Orang mati pun begitu juga. Orang mati tak kita mintakan rahmat, hilangkan dulu dosanya. Allahumma firlahu warham. Ampunkan dosa dia, baru rahmati dia. Oleh sebab itu maka sejalan antara doa untuk orang hidup, untuk orang mati, dan doa dalam masuk pintu masjid. Rabbighfirli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik. Rabbighfirli warhamni. Allahumma firlahu warham. Maka selama di dalam masjid ini, hapuslah dosa-dosa, turunlah rahmat-rahmat, tapi utang tak hilang. Nah, ini mesti kita faham dengan baik. Ya, nanti sudah masuk masjid, merasa diri sudah taubat, lalu kemudian hutang piutang. Orang yang mati syahid itu tidak merasakan sakratul maut, tidak merasakan azab kubur, tidak merasakan hisab, terus masuk surga. Illat dain, kecuali hutang. Ayat paling panjang dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 282, ya ayyuhallazina amanu, hai orang beriman, idza tadayantum bidainin, kalau kamu menjalin janji hutang piutang, ila ajalim musamma, sampai masa waktu terhad tertentu, faktubuh, tulis. Padahal masa itu yang mampu menulis Quran 40 orang sahaja, tapi ayat turun tentang tulis menulis hutang. Sebab kalau hutang masih lagi tersangkut, maka roh orang tak diterima Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang mati syahid pun tak diterima, apalagi yang mati jatuh. Oleh sebab itu maka ini amat sangat penting. Masuk yang keempat, masuk ke dalam masjid. Kami tak duduk. Masuk ke dalam masjid tadi tak duduk, tunggu muazzin azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bagaimana bila kita masuk masjid, muazzin sedang azan? Kata Nabi, idza dakhala ahadukumul masjid, kalau kamu masuk masjid fala yajlis, jangan duduk, hatta yusalli rak'ataini, salat sunat 2 rakaat. Kenapa tak terus solat sunat 2 rakaat? Menunggu azan selesai. Kenapa tunggu azan selesai? Nabi ada sebut hadis lain, sesiapa sahaja yang mendengar azan kemudian dia sambut seruan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu beza dengan yang lain. Kalau asyhadu an la ilaha illallah itu saja, Allahu Akbar itu saja, la ilaha illallah itu saja, hayya 'alas shalah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tapi ketika disebut asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka diucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itulah mengapa sesetengah muazzin sebelum azan dia ingatkan dulu, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lalu orang pun melarang. Ada pelajar duduk kat masjid surau, dia azan, sebelum azan dia baca innallaha wa malaikatahu. Lepas tu datang orang melarang, jangan tambah-tambah azan. Wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Membaca innallaha wa malaikatahu sebelum azan itu bid'ah dan masuk neraka jahanam. Budak ni lapor ke saya. Dia pelajar saya di universiti. Ustaz Somad, ya, saya sebelum azan saya baca innallaha wa malaikatahu. Lepas tu ada orang-orang tua dekat masjid marah pada saya, kata dia jangan tambah-tambah azan. Saya tanya, awak kenapa baca ayat tu sebelum azan? Tak ada, ikut-ikut orang ni.
Muazzin baca ayat itu, dia nak ingatkan pada orang yang ada di persekitaran masjid, nanti bila aku sebut nama Muhammad, bersalawatlah. Sebab kata Nabi, bu'adan liman dzukirta wa lam yusalli alaika. Celakalah orang yang manakala namamu disebut tapi dia tak berselawat kepadamu. Orang paling bakhil adalah orang yang nama dia disebut tapi dia tak berselawat. Maka muazzin tadi nak ingatkan, sallu alaihi. Tapi orang marah dengan saya, Ustaz, bila saya baca ayat tu. Oh, kalau macam tu esok bila awak azan tak usah baca ayat. Jadi attention please. Bila nanti saya sebut nama Muhammad, berselawatlah, berselawatlah. Kira-kira mana lebih elok? Mana lebih elok? Attention please atau innallaha wa malaikatah? Eloklah innallaha wa malaikatah. Ini kan cuma nak bagi tahu. Usah bagi tahu lagi. Semua orang dah tahu dah. Usah bagi tahu. Semua kita tahu bahawa sembahyang tidak sempurna kalau saf tak rapat dan tak lurus. Tapi sampai hari ini imam tetap bagi tahu, luruskan saf, luruskan saf. Pernah tak imam cakap, "Oh maaf jemaah, saya tak bagi tahu sebab tuan-tuan dah tahu dah." Kita tak bagi tahu. Ini kan cuma cara nak bagi tahu orang. Samalah macam pindah dari salat tarawih ke salat witir. Sallu salatal witri thalatha rakaatin asabakumullah. Di Sabah ada macam tu. Apa kita tahu? Tapi setengah orang sekarang larang, tak boleh. Yang tak boleh, yang tambah-tambah. Diam aja. Macam mana dia nak bagi tahu? Tak semua makmum ingat di belakang. Saya pun tanya semua. Witir ke? Dia tak ingat, dia tak kira. Dah makan cendol, dah makan apa saja. Tak ingat lagi, tak kira entah berapa rakaat. Apa lama betul ini? Nah, maka datang orang dari belakang bertanya, "Tuan Imam, kita ni witir ke tarawih?" Witir 3. Mana elok? Witir 3 kan macam tadi. Eloklah macam tadi. Sallu salatal witri thalatha rakaatin asabakumullah. Oh, witir. Awak faham ke dia cakap tu? Faham. Apa kata dia? Tak, entah saya dengar witir kata dia. Witir. Sebenarnya nak bagi tahu. Itu maka dia katakan innallaha wa malaikatahu, supaya orang berselawat. Sallu alaihi. Maka orang pun berselawat. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat kepadaku satu kali, sallallahu alaihi biha asra, Allah balas 10 kebajikan. Wa khutat anhu asyara sayyiat, ditutupi, dihapuskan 10 kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, dinaikkan 10 darjah tingkatan kemuliaan-kemuliaan. Banyak-banyak selawat-selawat. Selepas azan tutup dengan doa wasilah. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati wassalatil qa'imah ati sayyidina Muhammadan alwasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal 'aliyata rafi'ah wa ba'athu Allahumma maqaman mahmudan alladhi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Siapa yang membaca ini, menjawab seruan azan, ditutup dengan doa wasilah, halat lahu syafa'ati yaumal qiyamah, wajiblah dia dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya menyambut seruan azan itu adalah untuk membimbing hati supaya khusyuk. Macam orang main bola sepak, takkan turun langsung dalam stadium main bola, tentu sakit kaki. Dia lari-lari dulu, putar-putar dulu, gering-gering kepala dulu. Rupanya salah putar, sakit tak jadi main. Oleh sebab itu, maka sebelum dia masuk ke dalam solat itu, dia hati ini dibimbing dulu. Sebab tadi hati kat office, hati di kereta, hati di kedai kopi, hati di mall, hati ini dudukkan dulu ke dalam hati. Tarik dia balik ke dalam. Maka tak boleh bercakap, tak boleh bercakap pada orang masa azan.
siapa yang berbicara kepada orang lain manakala azan dikumandangkan, matinya su'ul khatimah. Bukan kata saya, kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti Al-Hafiz Al-Kabir yang menulis tafsir Jalalain, yang menulis tafsir Ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'sur. Maka bila dengar azan, diam. Jadi ke kita pergi petang nanti nak azan? Diam. Yang jawab. Bila dia paksa juga, su'ul khatimah. Jawab aja. Hayya 'ala shalah. La haula wala quwwata illa billah. Bila dia ajak kita cakap, kita pergi la haula wala quwwata. Lepas tu baru bagi tahu dia, Ustaz Abdul Somad dah sampaikan manakala dia kajian subuh, siapa yang bercakap manakala azan dikumandangkan, mati su'ul khatimah. Hadis ke ayat? Entah, aku pun tak ingat. Tapi adalah masa itu. Nanti aku carikan MP3 dia, ada video dia tentang itu. Di mana? Di Ustaz Abdul Somad official. Jangan lupa subscribe, like. Nah, masuk yang kelima. Sampai berapa ni Ustaz? Sampai 60 minit. Tadi saya mula setengah 6, 5.30, berakhir 6.30. Lepas tu kita jawab soalan-soalan. Yang kelima, keutamaan daripada, belum lagi masuk solat jamaah, baru nak masuk ke pintu-pintu solat jamaah. Sampai di masjid, solat tahiyatul masjid. Maka setiap tempat dia solat tahiyatul masjid itu nanti akan bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala bahawa Abdul Somad sudah solat 3 kali di masjid ini. Pertama tahiyatul masjid, kedua qabliyah subuh, ketiga solat subuh. Jadi yang selama ini dah solat 10 tahun di masjid ini, bersaksi tempat-tempat ini di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu maka kita selalu pindah-pindah masjid sana, masjid sini, masjid sini. Ada satu polis, manakala dia bekerja di Riau, tempat saya di Sumatera. Dia sebenarnya orang Jawa, dari Jawa kerja di Riau. Tidak pernah sembahyang subuh di masjid yang sama selama dia bekerja. Berapa tahun dia kerja? Lebih 2 tahun. Tak pernah solat subuh di masjid yang sama. Subuh ni masjid ini, subuh ni masjid ini, subuh ni masjid ini, subuh ni masjid ini. Kepala polis. Bila dia sembahyang subuh di masjid, ramai polis-polis datang. Sebab takut. Begitu hebatnya kalau kepala polis sembahyang. Maka semua orang pun datang. Yang mengantuk-ngantuk pun siap. Sebab polis ni kan tak ada kata tidak. Esok ke masjid, siap. Mana? Wah, itulah hebatnya. Betul kata Abdurrahman Ibn Khaldun, sosiolog Muslim dari Tunisia. Apa kata Abdurrahman Ibn Khaldun? Ar-ra'iyah ala dini mulukihim. Rakyat jelata mengikut raja-raja. Kalau raja sembahyang subuh, maka semua ikut sembahyang subuh. Tapi kalau tidur, semua lebih lelap tidur. Oleh sebab itu maka begitulah hebatnya orang-orang yang punya kuasa itu datang ke masjid, meramaikan, memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini pelajaran buat kita bersama tentang bahawa langkah tapak kaki menjadi saksi, tempat kening di lantai masjid, sajadah. Sajadah, bahasa Arabnya sajadah. Orang Melayu tika sembahyang. Orang Melayu suka membuat-buat bahasa baru. Wudu, air sembahyang. Sajadah, tika sembahyang. Mana tika sembahyang? Orang Sabah sebut tika sembahyang. Di kampung kami tika sembahyang. Mana tika sembahyang? Mana tika sembahyang? Dah saya belajar kat kota barulah tahu. Sajadah, kata dia. Sajadah tika sembahyang, tika dipakai untuk melaksanakan solat, menempel kening ke lantai. Zaman Nabi SAW ada satu riwayat,
Nabi manakala sujud malam Lailatul Qadar, malam tu hujan, turun air di Masjid Nabawi. Sebab atap dia pelepah korma yang dianyam, masuk air ke bawah. Nabi lepas sujud melekat tanah di kening Nabi. Sebab Nabi solat tak ada alas. Susah. Kita berapa lapis? Pasir, semen, seramik, sajadah, hambal. Abdul Somad pula yang paling tinggi. Masya Allah. Saya duduk di atas ni rasa-rasa macam Fir'aun. Na'udzubillah. Itu maka dalam hati kita mesti ada rasa kita ni bukan mulia, kita ni dimuliakan oleh pengerusi masjid. Maka tadi di awal saya katakan yang saya hormati pengerusi masjid dalam hati saya sebab dia dah bagi saya tempat tinggi. Tu'izzu man tasha, engkau yang menaikkan orang, wa tudzillu man tasha, engkau juga yang menurunkan orang. Abdul Somad, sekarang darjah engkau aku naikkan kata Allah. Berapa lama? Selama bagi tazkirah ni je. Lepas ni turun balik. Maka jangan angkuh, jangan sombong selama di atas ni. Sebab tak lama, lepas ni akan turun ke bawah. Masjid sajadah. Sajadah menempelkan kening ke lantai. 7 yang mesti menempel di lantai. Kalau tak menempel di lantai, sujud batal. Kalau sujud batal, maka sembahyang pun batal. 2 ujung kaki, 2 ujung lutut, 2 tapak tangan, 1 kening. 2 ujung kaki, 2 ujung lutut, 2 tapak tangan, 1 kening. Oh, saya tak nak tempelkan kening ke lantai. Allahu Akbar. Tempel ke tiang. Kecuali darurat, emergensi, sakit. Darurat tubihul mahzurat. Yang darurat membolehkan yang terlarang. Tapi dalam keadaan sihat walafiat, Allahu Akbar. Sujud awak tak sah lah. Kenapa tak sah? Sebab kepiah awak tak sah. Sebab kebetulan dia pakai kaus kaki. Yang melarang tadi kata dia tak sah sebab kening tak menempel ke lantai. Yang sebut tak sah tadi dia pakai stocking. Oh, jadi kalau kening saya tertutup tak sah. Tak, kaki awak tertutup. Kenapa kaki awak tertutup? Sah. Kaki sah sebab dia di bawah, di atas tak sah. Ini bukan perkara sah tak sah, afdal tak afdal. Kalau kena afdal, kalau tak kena sah. Dalilnya mana? Sahabat Nabi sembahyang di atas pasir, pasir itu panas, maka ujung jubah dia tarik, ujung jubah dia tarik, dia lekatkan. Itu dalil boleh kening tertutup oleh kain yang melekat di badan. Tapi tak afdal kalau nak afdal. Begitu juga yang afdal ini kening dengan hidung. Tapi kita beza dengan orang Arab. Arab tu sikit aja dah kena hidung. Kita terpaksa. Sakit lah, tak juga kena. Dia sikit je kena itu. Afdal, bukan tak sah. Jadi kalau ada orang kena kening saja, hidung tak kena, sah. Bezakan sah tak sah dengan afdal tak afdal. Bila kena, kena afdal. Aku ni rendah ya Allah, aku ni hina ya Allah, aku ni miskin papa ya Allah. Subhana rabbiyal a'la. Engkau yang suci, aku kotor. Engkau yang tinggi, aku rendah. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maka manfaat yang kelima adalah merendahkan diri di hadapan Allah SWT. Orang yang sampai pada hakikat menegakkan solat, hilang sombongnya, hilang angkuhnya. Bila ada orang solat juga sombong juga, angkuh juga, takbur menjadi jadi, sebenarnya dia belum sampai pada hakikat solat, hanya pada syariat saja.
Tegak, rukuk, sujud. Tegak, rukuk, sujud. Salam balik. La salam wala kalam. Tak ada kenal sama orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam orang pun tak tengok muka. Apa ni? Bukan ini ajaran Islam. Ajaran Islam mengajarkan kita Assalamualaikum, apa khabar pakcik? Assalamualaikum, tuan sehat? Macam mana? Nampak muka pucat, kurang tidur ke? Apa hal? Sahabat Nabi dulu bila selesai sembahyang, dia tengok ada orang yang selalu di sudut itu, tapi bila dia tak ada, dia ke mana? Tengok rumah dia. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Awak dulu selalu nampak saya di masjid. Kenapa sekarang tak ke masjid lagi? Alhamdulillah, rezeki dah bertambah. Rupanya dulu selalu ke masjid sebab susah. Bila dah bertambah berkurang. Dulu ke masjid subuh, ke masjid zuhur, ke masjid asar, ke masjid isyak, ke masjid duha pun ke masjid. Sekarang ke masjid Jumat. Lama-lama Idul Fitri, Idul Adha. Idul Adha pun sebab nak ambil daging kurban. La ilaha illallah. Betullah manusia ni. Ulaika kal an'am, mereka macam binatang. Balhum awal, lebih hina daripada binatang. Sebab daging kurban 2 tahun kambing dijaga, sembelih boleh manfaat. Manusia 20 tahun sembelih tak ada guna. Na'udzubillah. Nah, hilangkan angkuh, hilangkan sombong. Dah sampai ke dalam masjid, silaturahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sihat Tuan Haji? Sihat. Pakcik? Sihat. Alhamdulillah. Tak boleh salam lepas sembahyang. Jangan salam lepas sembahyang. Bid'ah. Mana bid'ah? Kata Imam Nawawi, bila sebelum sembahyang tadi dia dah bersalam, lepas sembahyang dia salam balik, hukumnya mubah. Boleh. Belum sembahyang tadi dia tak ada salam, sebab dia datang lambat. Lepas sembahyang baru dia salam, hukumnya sunnah. Yang tak boleh itu sedang sembahyang bersalam. Ada orang sembahyang dia tadi tak tengok kanan kiri, Allahu Akbar. Baru tersedar rupanya bos dia. Siap betul. Batal sembahyang. Batal. Sebab gerakan ini namanya harakah ajnabiyah, gerakan yang di luar daripada gerakan sembahyang. So, siapa saja yang membuat gerakan cakap di luar daripada cakap dan gerakan solat, maka solatnya batalat solatuhu. Harakah ajnabiyah tubtilus solat, gerakan yang di luar sembahyang membatalkan solat. 6. Salatul jama'ati tafdulu salatal fardhi bi 27 darajah. Salat berjamaah lebih utama daripada salat bersendirian 27 darjah. Tapi hitung kira jangan satu sembahyang. Bila cuma satu sembahyang, awak kenapa tak ke masjid? Cuma 27. Hitungnya setahun. Cuba hitung setahun. Siapa yang istiqamah salat berjamaah selama setahun, umurnya bertambah 27 tahun. Yang istiqamah solat jamaah 10 tahun, umurnya bertambah 270 tahun. Jadi kalau hitung kira dengan umur umat Nabi-Nabi yang dulu, kita ni tak ada apa-apa. Nabi Nuh 900 tahun. Berapa kali ganti paspor? Bila hidup sekarang lah, bukan kejap, lama. Tapi umur kita lebih daripada umur umat Nabi Nuh alaihissalam. Siapa yang istiqamah solat berjamaah 50 tahun, umur dia 60 tahun. Istiqamah solat berjamaah, masa kecil budak-budak dah dibawa sampai ke masjid, lari ke sana, lari ke sini, lompat ke sana, lompat kemari. Rupanya itulah yang membuat dia istiqamah. Apa kata pepatah budak-budak orang-orang tua Melayu? Dari kecil terlonjak-lonjak, sudah besar terbawa-bawa, sudah tua terubah tidak. Kalau terbiasa dari kecil, maka jangan marah. Ini banyak orang bila nampak budak kecil, pergi balik. Padahal budak itulah yang akan meramaikan, memakmurkan masjid.
20-30 tahun akan datang. Bila di masjidmu masih ada budak kecil berlari melompat, berbahagialah 20 tahun lagi masjidmu tetap ramai dengan solat berjamaah. Bukan hadis Nabi, kata Muhammad Al-Fatih yang membebaskan kota Konstantinopel menjadi Istanbul dalam umur 21 tahun. 21 tahun umur dia, jenderal tentera yang merebut Konstantinopel. Kita umur 61 tahun, jangankan masjid, surau pun tak dapat kita tundukkan. Apa yang akan kita bawa mati menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala? Hanya saja setengah ulama mengatakan yang dibawa ke masjid itu budak mumayyiz. Budak ini terbagi 3: sobi, mumayyiz, amrat. Amrat baru tumbuh janggut tapi masih lembut lagi. Sedangkan sobi kecil, 4 tahun 5 tahun. Mumayyiz ni yang kita bawa. Mumayyiz ni dah boleh bezakan. Bila dia ribut, bila dia kacau, kita cakap dia pendiam. Itu mumayyiz. Tapi budak sobi tak, kita cakap macam ni, dia pula dia tak kenal mana Ustaz Somad. Bila ayah dia cakap, diam nak, tu Ustaz Somad. Somad gitu. Itu tak boleh. Sebab bila ayah dia sembahyang, lepas takbiratul ihram, dia pula berlari-lari. Di samping ayah dia ni ada orang tua pakai cermin mata. Dia letak kat bawah. Budak ni lari. Setiap budak tu lalu, jantung dia pula tu. Menengok cuma air kata dia. Pecahlah cermin aku ni. Sembahyang tak khusyuk. Memang nampaknya kecil je, tapi besar dalam hati kita. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Anak engkau ni, asal aku nak sepak je. Ini penting. Kita jaga. Berapa banyak silaturahim kita rosak disebabkan masalah kecil, temeh-temeh. Kata kita kecil, tapi kata pakcik ni besar. Oleh sebab itu maka ini adalah bagian dari adab-adab di masjid. Bukan saya nak sindir puan yang bawa budak kecil menangis saja. Demi Allah tidak. Demi Allah, wallahi tallahi billahi. Kalau masih ada puan yang bawa budak kecil, kita doakan bersama, dialah yang akan memakmurkan masjid ini. Cuba tengok di Masjid Nabawi. Masjid Nabawi kiri kanan, Allahu Akbar, kata imam. Nangis budak-budak. Nak ambil apa? Ambil barakah. Nabi lama sujud. Subhanallah. Sahabat heran, apa lama sujud ni? Turun wahyu kan? Tegak rupanya bukan turun wahyu, cucu Nabi turun naik ke atas. Cucu Nabi okey lah, tak ada orang berani marah. Cucu kita satu masjid mengamuk. Yang ketujuh, apa dia keutamaan masjid ini? Kalau jamaah berdua, 2 pahala. Jamaah bertiga, 3 pahala. Jamaah berempat, maka jamaah yang paling ramai, masjid yang paling afdal salat Masjidil Haram, lepas Masjidil Haram Masjid Nabawi, lepas Masjid Nabawi Masjidil Aqsa. Kenapa? Karena jamaah paling banyak, 4.7 juta manusia. Masa tanggal 8 Tarwiyah, 9 Arafah, 10, 11, 12 hari tasyrik, berkumpul umat manusia, maka paling ramai jamaah. Subuh ini pahala kita berlipat-lipat ganda sebab ramai. Subuh esok entahlah. Subuh esok kita tengoklah sama-sama. Insya-Allah. Insya-Allah. Pokoknya kalau orang Melayu dah kata insya-Allah, itu tak jadi. Awak datang esok, insya-Allah. Jangan harap. Ini ketujuh, maka makin ramai, makin ramai. Ke-8, doa dikabulkan.
ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Serentak semua amin. Maka saat itu siapa yang serentak amin dia dengan amin malaikat, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, diampunkan dosa-dosanya yang lain. Makanya bersemangat, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Jadi sekarang banyak orang jamaah dia tak ada sebut amin. Amin. Awak tadi awak sembahyang saya dengar, kenapa tak kuat amin? Apa awak dengar mulut saya? Mesti kuat. Amin, bergetar. Amin artinya istajib du'aana ya Allah, kabulkan ya Allah. Maka beramai-ramai yang kita minta itu apa? Ihdinas siratal mustaqim, berikan jalan orang yang istiqomah. Mustaqim itu artinya istiqomah. Siapa dia? 4. Minan nabiyina was-siddiqina was-syuhada'i was-salihin. Nabiyyin, siddiqin, syuhada, salihin. Siapa yang ada program nak punya 4 anak, elok bagi nama. Anak pertama nabiyyin, anak kedua siddiqin, anak ketiga syuhada, anak keempat salihin. Lahir anak kelima. Shadaqallahul azim. Nabiyyin was-siddiqin was-syuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mereka inilah sebaik-baik teman, sebaik-baik kawan dalam surga Jannatul Firdaus. Maka kita minta itu. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Serentak amin kita dengan amin malaikat. Idza ammanal imam, kalau imam mau mengucapkan amin fa aminu, ikutlah. Siapa lebih dulu? Imam apa makmum? Imam dulu. Ini sekarang banyak makmum, imam belum, dia dulu. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Apalah makmum? Awak makmum apa awak ni? Saya ni Valentino Rossi. Oh, patutlah. Dia nak laju je. Alhamdulillah imam kita muda tadi. Ada imam-imam tua ni kadang banyak pula batuk daripada ayat ni. Kita sembahyang tepi jalan lalu nak pergi musafir. Kenapa datuk tua yang jadi imam? Orang-orang muda mana? Ustaz Abdul Somad, bila dia tak ada, mungkin sembahyang ni pun tak ada. Tak ada lagi pemuda belia yang boleh menjadi imam. No. Habis waktu lah. Ha? Pura tanya. Saya tahu 15 minit lagi. Tadi kan pukul 5.30. Ini baru 6.15. Syuruk matahari terbit. Hebat Malaysia. Matahari terbit berbunyi dia. Bila kita tak punya jam hebat macam ni, macam mana kita tahu boleh solat sunat isyraq? Tengok waktu maghrib. Maghrib pukul 6.16. Matahari terbit pukul 6.06. Maka bila ada jam ni, tengok je maghrib. Bila maghrib 6.16, kita dah boleh solat sunat isyraq pukul 6.16. Ni 6.16 solat sunat isyraq. Tengok je maghrib. Tapi itu berlaku untuk kita di Asia Tenggara, di Nusantara. Di Makkah tak boleh, sebab beza waktu. Tengok je maghrib. Esok berubah maghrib 6.20 maghrib. Maknanya kita dah boleh solat sunat isyraq 6.20. Tapi syarat isyraq mesti ada 3. Solat subuh berjamaah di masjid. Lepas solat subuh itu tak keluar masjid, duduk berzikir. Lepas itu sampai waktu subuh. Kalau tak cukup 3 syarat, lepas sembahyang
balik dia ke rumah, namanya sholat duha. Itu beda isyraq sama duha, waktunya sama, beda 3 syarat saja. Cukup 3 syarat isyraq, kurang 3 syarat duha. Tapi katanya duha pukul 9. Pukul 9 itu duha 9, 10 afdal. Tapi bila kita jauh kerja atau kat office, banyak nak kerja, layan orang banyak, jangan sampai sebab nak duha sampai tak layan orang banyak. Melayan orang banyak ni wajib, sedangkan solat duha sunat. Pergi kita ke office, banyaklah orang tertunda pekerja. Mana kaki tangan dia di surau. Solat duha ayat Yasin pula. Solat duha wa duha lah. Afdal wasyamsi wa duhaha. Sumpah 6 kali dalam Al-Quran. Manakala datang waktu fajar, wal fajri wa layalin ashr, masuk waktu subuh, was-subhi idza tanaffas, masuk matahari naik sepenggalah, wadduha wal laili idza saja, siang terik panas, wan nahari idza tajalla, masuk waktu petang, wal asri innal insana lafi khusr, masuk waktu malam gelap, walaili idza yaghsha. Maka salah satu waktu yang utama adalah duha. Usolli sunnatat duha raka'ataini lillahi ta'ala. Nah, ini baik. Kita masuk yang ke-8. Keutamaan memakmurkan masjid yang ke-8 adalah apa dia? Selama di dalam masjid ini malaikat berdoa. Doa malaikat dua. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Ampunkan dosanya, rahmati dia, ampunkan dosanya, rahmati dia, ampunkan dosanya, rahmati dia. Malaikat berhenti berdoa sampai hamba itu melakukan 2. Pertama, yahdas, batal wudunya. Yang kedua, yang sharif, keluar dari masjid. Keluar dia dari masjid, tak dapat doa, batal wuduknya, tak dapat. Tapi jangan sebab ini menahan kentut, ditahan sampai biru muka. Makanya tajdidul wuduk. Dia keluar surau, keluar masjid nak memperbaharui, refresh, dia wuduk sekali lagi, baik, afdal. Andai dia tak berwuduk, maka tetap mendapatkan keutamaan. Iktikaf syaratnya mesti wudu. Nawaitul iktikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Bila tak dia lafazkan di mulut, sah. Sebab iktikaf di dalam hati. Sebab niat letaknya mahallun niyati al-qalbu. Tempat niat ada di dalam hati. Masuk ke 9. Apa keutamaan kita memakmurkan masjid ini? 9. Mata menengok langsung cara imam solat. Selama ini belajar solat melalui buku. Duduk iftirash adalah kaki kanan tekukkan, kaki kiri masuk ke. Macam ni? Kaki kanan tekuk, kaki kiri masuk ke kan, tak nampak. Tapi manakala datang terus solat berjamaah, nampak kaki imam. Oh, begitu iftirash. Ada namanya tawarruk. Tawarruk artinya, maaf, punggung menempel ke lantai. Iftirash dari kata firash. Firash artinya tikar, menjadikan tapak kaki kiri menjadi tikar. Banyak orang tak faham mana iftirash, mana tawarruk. Oh, begitu. Bangkit dari sujud ala rahatihi, bertumpu pada tapak tangan. Allahu Akbar. Tapi tengok pula setengah orang ada macam nak bertumbuh. Belajar di masjid menengok itu. Oh, macam ni. Yang menggunakan tapak tangan, dia pakai hadis wa ya'tamidu ala rahatihi. Nabi bangkit menggunakan tapak tangan. Sedangkan orang yang bangkit begini, dia pakai hadis kal ajin, seperti orang yang membuat tepung,
Ini tepung gandum dibagi minyak samin, minyak lemak sapi. Tak boleh begini, maka dia begini. Itu maka bangkit macam ni. Tapi kata Imam Nawawi, hadis ni dhaif. Hadis kal-ajin, kata Imam Al-Ghazali, sebenarnya ujungnya bukan nun, tapi kal-ajiz. Ajiz, orang yang lemah. Kata Imam Nawawi, hadisnya dhaif. Tapi saya tak nak permasalahkan ini. Nak bangkit begini pun okey, nak bangkit begini pun okey. Atau dia tak macam itu, begini dia bangkit. Atau dia pegang lutut dia. Ini bukan masalah besar, masalah khilafiyah. Dulu berkelahi orang antara yang begini dengan begini. Sekarang alhamdulillah tak ada lagi berkelahi, sebab sama-sama tak sembahyang. Oleh sebab itu maka ini penting mendengarkan bacaan imam. Macam mana bunyi Fatihah itu? Imam kita membaca Fatihah, beliau mendengar dari guru-gurunya masyayikh di Ma'had Subra, tempat orang belajar qiraat hafaz Al-Quran Kahirah Mesir. Masyayikh mendengar pula dari syekh-syekh, mendengar sampai ke tabi'in, sampai ke tabi'in, sampai ke sahabat mendengar dari Nabi mendengar dari Jibril alaihi salam. Bunyi Fatihah itu. Itu mana boleh kita dengar? Mu'allaf masuk Islam, tak nak belajar Quran, terus saja dia cari Quran PDF, baca sendiri, tak belajar. Alama, bukan itu bacaan. Alif Lam Mim, ada tulis macam itu, Alif Lam Mim, ada. Cuba tengok situ, alama. Maka siapa yang baca Quran tidak berguru, insya-Allah dhalla wa adalla, sesat dan menyesatkan. Oleh sebab itu berguru. Di mana kita dengar? Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Tadi saya diberi kesempatan untuk jadi imam, Ustaz Abdul Somad. Itu saya bisa ini pula. Kenapa Ustaz tak nak jadi imam? Saya takut beza mazhab yang saya bawa dari Riau dengan yang dipakai di negeri Sabah. Boleh jadi ada perbezaan masalah kunut. Rupanya subuh tadi kita pakai kunut. Allahumma hdina fi man hadain, amin, wa afina fi man afain, amin, wa tawallana fi man tawallain, amin, wa barik lana fi ma atain, amin, wa qina bi rahmatika syarra ma qadain, amin. Lepas tu tak ada amin lagi. Sebab yang 5 ni saja yang doa diaminkan. Bila lepas itu bukan doa, sana artinya puji-pujian. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walayk wa la ya'izzu man alayk tabarakta rabbana wa ta'ala falakal hamdu ala ma qadayt. Bagi yang hafaz, yang tak hafaz gerak-gerakkan ini. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ditutup dengan selawat. Sebab doa tak sampai kalau tak berselawat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahu akbar. Mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Syafi'i kalau lupa doa kunut maka sujud sahwi. Lupa imam, Allahu akbar, lupa, maka sebelum salam susah, Allahu akbar, subhana man la yanamu wa la yasu, maha suci Allah yang tak tidur dan tak lupa. Allahu akbar 2 kali, Allahu akbar, subhana man la yanamu wa la yasu, Allahu akbar. Ada makmum yang tak nak ikut sujud sahwi. Awak kenapa tak sujud sahwi? Yang lupa imam, aku tak lupa. Apa pula aku ikut dia? Ju'ilal imamu liyu'tamma bi. Imam itu diangkat untuk diikuti, bukan untuk dilawan. Ini banyak makmum melawan imam.
Bila imam angkat tangan, kunut ikut angkat tangan. Idza qanatal imamu faqanata wa illa fala. Kalau imam baca kunut, angkat saja. Amin. Amin. Ini ada makmum melawan imam. Imam baca kunut, tak nak. Ikut ini. Walaupun kita beza mazhab dengan imam, saya mazhab Maliki, saya mazhab Hambali, imam mazhab Syafi'i, maka ikut ju'ilal imamu liyutamma bih. Selesai salam, imam pula mengajak berzikir subhanallah, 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 subhanallah. Keutamaan memakmurkan masjid, turun rahmat-rahmat Allah. Majtama'a qaumun, sekelompok orang berkumpul yadhkurunallah, berzikir menyebut Allah, tasbih, tahmid, takbir, tahlil. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Wasyiyat bihimur rahmah, diliputi rahmat Allah. Hafat bihimul malaikah, dikelilingi malaikat-malaikat. Wa dzakarahumullahu fiman indah, mereka dibanggakan Allah kepada para malaikat. Maka ikut zikir imam. Ini banyak sekarang orang tak nak berzikir imam. Ada imam ni zikir dia jahar, subhanallah, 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 subhanallah. Ada imam zikir sir. Dua-dua ada dalil. Yang zikir jahar tu apa dalil dia? Natijatul fikri fil jahri bizikri. Lebih 20 hadis tentang hadis-hadis zikir jahar. Mazhab Syafi'i dengan mazhab Hambali berbeza dalam masalah ini. Kata mazhab Syafi'i, zikir jahar untuk mengajar makmum. Kalau makmum dah faham, imam sir. Mazhab Hambali lah, selama-lamanya jahar. Kenapa? Karena yang dipakai hadis tentang jahar. Masa itu belum ada lagi mikrofon, belum ada lagi pengeras suara menjadi kuat. Sahabat Nabi bernama Abdullah bin Abbas di luar masjid mendengar suara takbir dari dalam masjid, menunjukkan takbir itu kuat. Macam mana zaman Nabi tak ada mic? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, menunjukkan suara kuat sehingga Abdullah bin Abbas yang di luar masjid mendengar dengan telinganya. Kalau pelan, Allahu Akbar, mana didengar? Dan zikir kuat itu untuk menghalau hantu setan. Maka kalau ada orang yang diganggu setan, baca ruqyah, baca ayat-ayat ruqyah itu kuat-kuat. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Barulah setan lari. Ini pelan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Kita setan, awak ni nak menghalau kan nak manggil? Maka kuat, suara kuat itu menghalau hantu setan. Maka tadi afdhalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pada lafaz Allah ke jantung, la ilaha illallah. Bukan asal goyang kepala. Ini banyak belia-belia ni yang tak mengaji. Allah, Allah. Apa awak goyang kepala? Saya tengok semua orang goyang, saya goyang. La ilaha illallah. Sebab bisikan-bisikan setan itu, setan berbisik bukan di sini. Allazi waswisu fi sudur. Oh, di suspun lah. Sudur itu dada. Dada sebelah mana? Sebelah kiri. Di mana dia? Berdegup jantung sebesar jantung pisang. Berdegup. Terasa dia. Ini orang yang sehat begitu bunyi itu. Ada yang tak sehat. Orang banyak utang. Alhamdulillah. Makanya kita minta lindung kepada Allah supaya sihat-sihat. Yang ke-9, last, terakhir. Apa manfaat memakmurkan masjid? Mendapat doa bersama. Tak tahu tak dari mulut yang mana doa kita dikabulkan Allah. Bukan doa Abdul Somad yang dikabulkan Allah, walaupun Abdul Somad yang berdoa. Tapi ada dia bukan ulama, dia manusia biasa, tapi hati dia bersih daripada riak.
Hati dia bersih daripada sum'ah. Abdul Somad hati dia masih lagi ada riak, masih lagi ada nak tengokkan diri. Oh, streaming, like, share. Tapi ada orang yang hati dia bersih, apa kata dia? Amin. Kata dia, amin. Amin dari mulut dia itu yang menembus pintu-pintu langit. Kadang kita ni menyangka kita bertuah, bukan kita bertuah, kita ni menumpang tuah. Ada puan-puan yang solehah, amin kata dia, dikabulkan Allah doa, dan itu ada dalam doa bersama-sama. Apa kata Allah dalam Quran? Qad ujibat da'watukuma, doa kamu berdua dikabulkan Allah. Yang berdoa Musa. Mengapa disebut kamu berdua? Musa berdoa, yang mengaminkan Harun. Buka tafsir Ibnu Katsir. Jibril berdoa, Nabi Muhammad mengaminkan. Nabi berdoa, Jibril mengaminkan. Nabi 3 kali kata Nabi, amin, amin, amin. Kata sahabat, apa amin, amin ni? Siapa berdoa ya Rasulullah? Tak ada pun orang berdoa, kenapa engkau katakan amin? Kamu tak nampak, Jibril tadi berdoa, bu'dan liman adraka Ramadan falam yughfarlah. Celaka orang yang jumpa Ramadan tapi dosanya tak diaminkan. Amin, kata Nabi. Jibril berdoa, Nabi mengaminkan. Itulah maka ada yang berdoa, ada yang mengaminkan. Ini banyak sekarang orang tak nak lagi berdoa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik. Awak kenapa tak berdoa? Beza doa saya dengan doa imam. Imam minta hujan, dia tak nak hujan. Sebab dia jual ais krim. Aminkan saja doa imam. Tapi imam pun baca doa ni jelaslah. Wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut. Jelas. Ini banyak juga orang baca doa tak jelas. Allah mau. Mau. Apa mau ni? Apa-apa kata dia. Oleh sebab itu dekat. Bukan Allah tak faham, Allah maha faham. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Kami tahu apa yang berbisik-bisik dalam hatimu. Tapi kita berdoa ni sekalian mengajarkan makmum. Sebab anak-anak kita yang ikut sembahyang ni, manakala dia balik nanti mak dia tanya, siapa baca doa tadi nak? Ustaz Somad. Cuba kau ulang doa Ustaz Somad tadi. Allah maut. Ustaz apa tu kata mak? Saya ikut dia lagi. Dah habis 60 minit. 9 keutamaan memakmurkan masjid. Dalam kitab apa ni Ustaz? Tak ada pakai kitab, saya je susun-susun. Saya baca ayat, saya baca hadis. Nanti bila ada ulama sampaikan lagi, ilmu mereka lebih banyak. Jangan berhenti mengaji, ikut siapa saja nanti ustaz, ulama, habaib datang ke Sabah, datang ikut dengan niat menuntut ilmu supaya kita berkah dalam beramal. Amin.